السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم زدنا علوما نافعا وفهما مستقيما وهداية للصواب. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اجتباه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم نور قلوبنا بهدايتك كما نورت ضوء شمسك أبدا أبدا. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين يا رب العالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Selamat malam kepada para kaum bapa dan ibu, pemuda-pemudi khususnya yang mana berada pada malam ini dan di dalam musalla ini, dan seumumnya yang mana selalu ikut live yang saya buat pada malam ini. Jadi di antara kita ni sudah begitu, di antara buat di atas dasar tetap setiap-tiap hari Selasa malam Rabu kita ada kuliah ataupun ada mengajar ataupun dia panggil ada tazkirah selepas isya. Dan di atas buat janji setelah cukup di atas daur pusing sebulan, kita mengadakan maulidir rasul alaihi salatu wassalam. Oleh itu setelah ada kemalangan sedikit, di antaranya datang banjir atau poboh, nah sehingga kita dapat orang panggil kemalangan untuk nak mengadakan majlis tak begitu sempurna, kita tunda. Maka mula daripada beberapa minggu kita buat, maka minggu ni dia kata minggu yang kelima.
Oleh tu munasabah yang kita berada sekarang hujung-hujung ataupun orang panggil akhir bulan Rejab disebut-sebut ialah bulan ini bulan Allah Ta'ala memperlakukan nah peristiwa Isra' dan Mi'raj terhadap bagi Nabiina sallallahu alaihi wasallam. Oleh itulah sebelum daripada kita nak di antara membaca berzanji ataupun qasidah-qasidah untuk memujikan Nabi sebagai buat mukaddimah selawat di atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, terlebih sedikit saya nak setuh nah dengan munasabah bulan Rejab walaupun akhir. Kalau mengikut ilmu hisab, esok hari Rabu satu hari bulan Syakban esok. Tapi kalau mengikut culara cemunteri tu agak kata istihar tengok nak mula malam esok tak? Okay, malam ni malam esok dah. Culara cemunteri istihar tengok nak bulan malam esok dah. Ha, dah. Kalau mengikut kita hisab kan esok satu hari bulan. Di dalam arti bagi orang nak buat rumah, nak buat dangar ataupun nak bula peniaga boleh lah esok. Ada apa tu? Ada pun isbab berkaitan dengan ibadat tak boleh, kita sudah buat berjanji kita pak kita ni. Nah kita berdasarkan ru'yah sekian nampak nak bulan sabit satu hari bulan. Tak nampak kita akan tunai cukup 30. Begitulah kita ada buat beberapa tahun-tahun mari. Oleh itu ini sebagai terakhir bulan Rejab. Mudah-mudahan Allah Ta'ala berkat dan Allah Ta'ala nah berkat bulan Syakban yang kita nak sambut esok ataupun lusa, sehingga Allah Ta'ala sapakan kita semua di dalam bulan yang mulia iaitu bulan Ramadan Al-Mubarak. Oleh sedemikian saya pun nak setuh sedikit berkaitan dengan bulan Rejab iaitu Isra' dan Mi'raj. Walaupun tak begitunya panjang tapi nak ambil kerana berkait dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana kita tak akan berapa minit lagi kita akan mula baca qasidah. Jadi pertama sekali saya nak setuh sebab musabab berlaku Mi'raj. Nah telah berkata dalam kitab Durratun Nasihin, ia kata sebab Mi'raj asalnya balah ni, asalnya dimaksud iaitulah ia katanya wa amma sababul Mi'raj fahuwa annal arda iftakhara. Ia tak ada pun sebab musabab Tuhan memperlakukan Mi'raj Nabi naik ke langit ni, ia telah sesungguhnya bumi megah. Tengok tu. Makna katanya bumi salah satu makhluk Tuhan, langit makhluk Tuhan, dua-dua ni terhuat dalam masa nehari. Itu dah seperti mana sebut di surah Sajdah gitu. Jadi bumi duk megah, duk bertengok, kecek, duk akik, duk pelecer di antara langit. Jadi bumi ni iftakharat ala samai. Bumi duk megah bertengok atas langit. Bumi kata kan aja maksud. Faqalatil ardu. Maka berkata oleh bumi, ana khairum minki. Lebih kuat damu langit. Tengok bala. Padahal dua-dua ni sama tujuh lapis belakang ke? Tapi bumi atas lebih ku padamu. Hei langit. Pasal langit tanya, harana mu kata lebih ku padamu? Mu kata lebih mu padaku? Bumi jawab, li'anna Allah Ta'ala zayyani bil bilad wal bihar wal anhar wal asjar wal jibal. Kerana Allah Ta'ala mu berjanguk akan daku dengan wipakaya negeri. Tengok ada negeri petani, negeri jala, negeri Mekoh, negeri Syam dah. Walbihat dan sungai. Nah, ada sungai Nil. Nah, ada pula sungai Furat. Ada di antara laut Lubeh. Ada sungai Bangunak dan sebagainya. Dah itu ya. Oh, itu dia. Itu dia. Lagi pula wal anhar dan lokeh-lokeh.
wal asjar, pokok kayu ada pokok deriye, langit tak ada pokok dia ada ke macam tu? Hah? Pokok nyu tak ada. Abang mengata aku ada pokok dia, pokok nyu, pokok taman, pokok moktel, pokok dokong. Wal jibali, dan ada bukit-bukit. Warai riha. Ah, tu dia. Tu di atas asal bumi kata. Langit jawab. Faqalatis sama'u, maka berkata oleh langit, "Eh, ana khairum minkil bih, ku padamu." Aspa je masa balang ayat teh, ha? Bih ku. Nyata lebih ku. Haa, tu. Balah ke balah-balah mari, bumi tanya, "Hamu kata lebih jalan mana?" Langit jawab, "Li'anna syamsa wal qamara wal kawakiba wal aflak wal buruj wal arsy wal kursiya wal jannah alayya." Ah, langit kata lebih ku pasal matahari, bintang, jalan matahari, jalan matahari, spot-spot jalan kapal tu, wal buruj jalan bulan, ada jalan bintang, wal arsy arah dan kursi dan serga di atas tu. Ha, seri dah lah. Sudah kita kak. Bumi jawab pula. Wa qalatil ardu. Tak rasa meskir tak kaji masa. Orang meskir lah. Eh, babo, boleh kecek ke bumi? Oh, tanya kata eh. Jawab kata, ya Tuhan menjadikan suara. Boleh kecek. Apa salahnya tak? Ha. Lepas tu bumi jawab. Dia kata kan tu. Ha, bumi jawab. Wa qalatil ardu, ya katanya, fiyya, dari aku ada baitun jazuruhu, ada baitullah. Ha, tu nak pergi umrah ni, janji ni. Wa yazuruhu bihil anbiya wal mursalun wal awliya, aku ada baitillah. Lepas tu pakak tawah para nabi-nabi, rasul, wali-wali yang mukmin semuanya. Ha, wa qalatis sama, langit jawab pula ndak bergue ni. Ia kata kan, oh, ia kata, fiyya, padaku, al-baytul ma'mur. Aku ada juga umuh baytul ma'mur tu. Di langit tu. Siapa nak tahu hanya? Yatufu bihil malaikatus sama. Para malaikat langit tu tahu lah kelilingku seumur, ia kata. Wa fiyya, daripada tubuhku pula, allatiya ma'wa arwahil anbiya wal mursalin. Ha, sini Pak Minit. Lepas tu aku ada roh Nabi, tengok Nabi naik mi'raj, ada di antara langit pertama Nabi ada. Nah, langit kedua di antara orang jumpa di antara Nabi Yahya dengan Nabi Isa. Ha, tu dia. Lepas tu wa arwahul awliya wasalih, dan segala roh wali-wali berjuh do atas kunuh. Sudah. Bumi jawab pula, wa qalatil ardu. Dan berkata bumi. Sini tempat tempat langit Allah ni. Inna sayyid, inna sayyid, inna sayyid salina, sesungguh penghulu segala rasul. Pia penghulu rasul je masa? Penghulu semua segala rasul je ketua pia? Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Wa khataman nabiin, pengesuk nabi pia? Nabi kita juga. Wa habiba rabbil alamin, wa habiba rabbil alam, kekasih Tuhan. Nah, lagi pula wa afdalul mawjudat, dan semulia benar ada alaih akmal tahiyyat duk taku. Ha, eh, setelahnya begitunya haji masuk. Lagi pula ia kata nasumu panabil wa tanafiya jijok tah belaki aku. Lagi pula wa ajra syari'atahu alayya, dan perlaku syariat Nabi di atas aku, semaya atas aku, keluar zakat atas aku, puasa atas aku, buat haji atas aku. Ah, langit kalah lah. Falamma sami'atis sama'u, maka taklah dengar oleh langit, hadza aka, ini perkata bumi. Ah, jazak lemuh. Loh, ya. Wasa kata dan diam daripada jawab. Loh, tubik mata menilih. Tengok. Lepas tak ada nak balah, wa tawajjahat ilallah, berhadap kepada Allah. Faqalat, maka berkata ia as-sama, ia kata, ilahi, hei Tuhanku, anta tujibul muttar,
Engkau lah orang terima, orang perkenal, orang yang sangat kalah, sangat berhajat. Yalah. Ia kata iza da'aka, apabila berdoa ia mutar, orang berhajat akan dikau. Dalam tu wakna pada aku ni, ajaz tu lemuh aku, anjawabil aku, perjawab bumi ku kalah, raya kata. Apa tu fa'as'aluka, maka aku minta akan dikau antas ada, bahawa engkau penaik penaik Muhammadan sallallahu alaihi. Boleh dak nak Nabi hati eh? Nyasa. Ha, sabit tak ada serabut gapo jadi balah kok deki kok nak minta tu eh. Masa tengok je Nabi, oh jangan dia ngaje molek ngat tua pun segang molek tak molek. Makan pun banyak sangat molek dah. Allah aku tak ada habis. Dak oh eh. Taklah, ya Allah, engkau tahu kata amma gitu, minta lah amma boleh seperti je Nabi tu eh. Ha, minta Allah. Misalnya, gitu? Haa, tu. Ni dia cari bomo kot lain. Tu, eh, no lah. Lepas tu, haa, lepas tu dia kata ni, mudah-mudah fa'ashrafu bihi, maka dapat melio aku bihi bin nabiyina sallallahu alaihi wasallam. Eh, saya ingat. Tekoh saya duk ceromoh dulu je mangsa. Dah. Siapa kami tak berebut lah. Ya tak apa mang. Situ apa mang. Gih dah. Gih kapu ambo tu ha. Gih sejak ambo tu ha. Gih cawak ambo tu ha. Bapa cukup gih keliling. Akhir sekali bekerja. Gih dia cenuh. Berhenti lalu. Haa tu. Semasa tu begitu. Kau masa saya turun di Yamin. Duk di. Neramu. Allah ke kapung tak di minta sungguh ke apa je tengok umuh ke duk bucu kapung kena pergi apa minta apa je jejak naik ha ayah kata ha tu dia apa tu satu tak nak tak buka ia nak ambil sepenuh baik pasal saya ni cucu mudah berde babo de di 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 aku kawasan dan babo de nak tutup CD seolah ke kapung keliling kelala tu gak dengan keberkatan mula tok sinya bodeh lah saya gitu pe tuah tu ya lah ha tu hey sehengah-hengah anak masuk jawi suruh berkerak juga sikit mula-mula dia tak urutin putus pala orang tu ke kapun nak ya tening ke kapun ya hormat kita lalu sabit tu saya terikat dengan isi kata guru saya almarhumullah tok nebada dia kata semua saya teman ibu ingatlah dia kita jadi tok lebah lebih kita jadi tok guru dia kata mula orang kapung keliling pening pakat nak tupai kita nak tupu kita sikit banyak nak pergi kita doa je masa lah ha, misal je masa bah waria dua suti boleh katanya seolah kata tak ada wajib ada wajib ada dia tak makan ni kalau dia makan pun dia belah ke buat puluk rima sebab doa juga itu lah kejual masa begitu dah ha, dia uasa. Dia wasa lagu tu je masa. Teryakin dia ni. Dia tak itu sungguh. Dengan mama dia tak. Lepas dia kata, dok lah ni. Tak kata ke? Apa nak uri berdok? Oh. Lepas mula nak wadah kata kan. Kalau tu uah dia mengaruk. Mak ibu. Salah ni. Sabit saya, kalau saya rasa salah. Dia panggil hajat saya tak pergi. Aku salah. Pasal je masa, sekarang pun malak sama. Dia pun mengaruk. Dia berdoa ke dia mu. Sabit dia kata ingat mai ibu. Ya wis sama kelima saya. Mai ibu. Saya mai ibu. Jangan wis mengaruk ke diri tu guru. Wis betul hati ya tu. Pasal dia kapun nak tupai. Lebih lagi pula hasil pengen be'in kita ni. Duk azal semua dengan ramai-ramai ni lah. Ya suh babo usia. Hari Ahad ni 40 ni dah. Semua hadut mengaji ni. Ya nak suruh pergi di kedah taya dia di tabah belako deh. Tiko mana gi tak kira ke? Mana sebelah ke 10 dia makan dah dah. Ha ya sugi semua mana ada ni dia buat jamu eh. Lebih lagi pula sambut Syaban kita kata dah. Serta pula Nabi sempena baik dengan dia buka kedah taya awalan sempena baik ambil hari molek. Cukup di antara 2 bulan boleh lagi eh. Boleh. Hari pun nak buat berjamu nah, majlis syukur di atas Allah tak bagi rezeki ke dia. Oleh tu kita semua ni pakat-pakat lah. Dia antar berkotor doyung. Gila.
serta pula berdoa bersama mudah-mudahan Allah Ta'ala curahkan rezeki antara kebaikan dan keselamatan dan kejayaan. Dan mahu Allah Ta'ala menjadi abai kita keluarga dia, lagi pula anak hajillah tok tua dia sehat al-afiyah dan bertambah rezeki selamat di dunia akhirat. Dah, kita tak ada tu. Ha, oleh tu di situlah Haji Mangsu berlakulah Isra dan Mi'raj. Apa tu dah? Kamu dia sebelum nak berlaku hubung tak ada kata hey Jibril, boleh ke tak aku nak minta mu pergi serga pergi tengok kenderaan Nabi nak pergi. Jibril tanya, tengok gapo? Mereka tengok ibu buruk. Ibu buruk dah ada serga, mu pilih baik hak mana? Nah, tengok Jibril yang aman hangat tu. Pasal apa? Nak muak Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi. Apa gitu? Ning dah nak katanya, kenderaan nak pergi mana kena tupai juga. Maka kenderaan pergi ke jalan molek, jadi molek. Jangan kata dunia dah, sebuah jimasa duduk mengenak. Tak ada kereta, pada tak sapa tak? Tak sapa. Sebuah Haji Nabi, pada ada nak sapa tak? Taknya sapa. Oleh tu Nabi naik kenderaan. Maka kita kena kenderaan juga. Atas munasabah. Sebuah kita katanya, sebuah dengan bedeng kita ni, dia kata banyak ti, silih seumur. Main gapo kini ni? Ya kereta banyak ti, kereta bawa banyak cara dia kereta dia tu. Ada banyak ti, apa ti kereta lah ni? Dan tak sampai jauh aku dekat dia. Kereta sungguh, kereta sungguh. Ah kereta hidup lah. Ah kereta apa? Ah Pak Uti, payah boleh pakai. Kalau tak payah lagi dia dah. Ha, jadi makna kata tahwi rezeki dia. Siapa nak boleh sebut dia? Ini salah satu rahmat Allah. Nah. Maka Jibril pun selalu gi masuk dia serga je Nabi je masuk. Gi nak masuk dia tengok. Ibu buruk ada di dalam serga semua banyak mana je masuk. Tak jawab tak boleh hak ni saklek. Mana ni? Dia bawa tengok tahu apa ekor sumo dah sega. Bukan. Biar dia dah. Berapa ekor dah sega sumo? Berapa ekor? Tak boleh reno pun dah. Tak royak dah. Tak ingat. Tak ingat ya? Tak ingat. Jawab. Ibu buruk dah ada sega sumo. Hak Jibril tengok. Hak tu yang buat dah ada sega. 40 ribu ekor buruk. 40 ribu ekor. Bukan 4 ribu ekor, 40 ribu. Pasal siapa yang tanya 40 ribu? Sim. Gitu tak? Ha? Ah, kena dia ngerti. Simu. Dia dah. Kalau kita tanya ibu buruk seganya, anda jawab 40 ribu. Kemarin Jibril tengok dalam pak pakak duk menopak geti nopak pak tengok kuda galak lembu galak dah nopak main galak segar pergi-pergi tengok seko duk moko teriak menengok. Jibril kita tanya je, hei wano dia mau tak menopak seperti yang lain duk bertunduk teriak. Dia pun jawab, hei Jibril, iya kata ambon setelah semenjak ambon dengar nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ambon perhati cita di antaranya nak jumpa dengan dia, nak uya naik atas belakang aku. Azir dia nyo. Dengar semajak tewa ambon, ambon dengar di atas nama Nabi Muhammad ni 4000 tahun. 40,000 tahun. 40,000 tahun. Jibril selalu royak. Lepas tu ni apa tu nak minta nak naik belakang ni. Jibril tahu ni dah. Lalu tu lah
setelah berlaku kata riwayat hak kaum masyhur, Jibril pun royak Abu Burak malam 27 je Nabi je masa munggi tubuh dari syurga, munggi di Baitul Lahkah. Bila lepas parfum mengorik. Ha. Kamar dia jadi dah lah. Jadi ketika tu Nabi berasa pelatnya tak boleh duduk di rumah. Rumah hajak ke pak saudara sore, pi pak saudara Sayyidina Hamzah. Hak mati di antaranya duduk di Uhud. Jabar Rahmah tu Rahmah Jabar, bukan Jabar Rahmah, Jabar Rumah. Jabar Rumah. Apa? Atas bukit segala sahabat duk mulata duk mana duk tatu. Maka salah satu di antaranya pak saudara Nabi Sayyidina Hamzah. Hak tu sangat kita nak pergi ziarah kubur Uhud, nak pergi ziarah pak saudara Nabi mati syahid Sayyidina Hamzah tu. Waktu Nabi dengan sepupu dia seorang, iaitulah yang bernama di antaranya anak sepupu bagi Nabi namanya Ja'far anak Abu Talib. Dua wadik senali. Lepas tu Nabi dia menyengai waktu mengorik, dia menyengai lama kanan ni. Lepas tu Nabi dia menyengai di antaranya, nah, dua kaki pok saudara dia dan dua anak Nabi dia celah tu. Duk celah tu. Lepas tu jadi Allah Subhanahu Wa Taala pok saudara dia dengan sepupu dia tu jeru. Jenera tu di antaranya Jibril, nah, dengan Mikail. Satu malaikat tiga orang. Jibril suruh Mikail, suruh Jibril, Jibril suruh Mikail, satu malaikat lagi piko Nabi tah belakang ni. Piko gi telaga Zamzam. Khuasa. Kita gi di Mekah. Nah, dia duduk di antara tempat Maulud Nabi. Gi sikit gi dah. Tempat dah serung air tu. Biasa kira kita gi yang murih situ dah. Ha yang molek kita kita halus cukur situ, molek ambil basuh air hot tok masuk tujing lagi. Minum hot tu berkat dah kita kan. Kita buat dah kita dah. Lepas tu gi di situ hubah. Hubah tidur Jibril khilah ulam sengata belah dengan alat, sengata belah dengan ayat. Ambil di antara lubat kok ni. Serusut di pusat. Belah waktu bik di antara jantung Nabi, basuh di antaranya tiga kali basuh. Mana Jibril beri perintah kepada Mikail semalakat lagi, ambil batin buah air zamzam waktu bik basuh, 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 basuh tiga kali. Cuci molek, bubuh dalam batin penuh dengan hikmat, penuh dengan yakin, penuh dengan ilmu, penuh dengan iman, penuh dengan Islam. Koci. Sudah koci, sudah cuci dah. Maka di situlah tubik sa'a belah perut dada Nabi berapa kali. Kaul yang masyhur tiga. Nah, satu ketika Nabi di Rasul. Umur 40. Yang kedua ketika Nabi duduk di Sa' Repang Halimus Sa'diyah. Hak saya pergi duduk di Ta'is 100 kilo tu. Di masa tak pergi gitu. Duduk dia tengah tika tu lah. Di antaranya Halimuh teriak kerana anak dia hak utik rung Nabi semasa Nabi tu. Dia tengok orang duk fubah Nabi apa kayu. Ambil rumah Halimuh siapa mau kayu tak silap lepas sikit dekat ngelekok. Saya pergi dah tu. Lalu tebal dah pakai kayu kerana orang duk adik apa ni kakak. Sengata kakak tua dah Nabi. Klik royak ke emik. Mek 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 kata ibu-ibu sudah dah. Adik mak dia muak ke apa fubah ni. Derah-derah kata fubah apa ni. Tak tahu. Lagi tengok, lagi tengok sudah siap dah. Tak ada tengok ke. Ha, dia mahu menyusu dia. Kamar dia sudah selesai dua kali. Kali yang ketiga iaitulah Malik Isra Mikraj. Satu yang ke apa? Tengah Nabi nak sapak ke Bali. Hak tu hak tak riwayat mana. Sudah selesai tu Jibril kata, "Hei Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekarang nak gi dah ni." Nabi naik gapo? Naik yang binatang dalam syurga. "Hei Muhammad sallallahu alaihi wasallam."
Nabi pergi nak naik, nopak lari lah, lopak kok tu, lopak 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 lopak, sudah lah lah sudah naik liya. Ini nak rakyat katanya gapo-gapo mula beli lah sudah tu. Jibril ambil Rusia, ambil tangib kok tekok rosak kepala. Sabit orang boleh rosak kepala dengan tekok, sudah sabit budak bisa rosak kepala ni. Sudah tu Jibril tanya, hei buburak, muduk jadi pun ia tak boleh naik belakang aku lain daripada orang aku duduk cerita. Jibril jawab, ha tu duduk tak perempu tu suah teriuk lah, Allah maaf lah ayat aku tak tahu dia pelocah. Jibril lihat belakang tapi Mikail, Jibril tak boleh pergi. Jibril minta saya pergi Israfil. Jibril lihat belakang. Pasal apa Jibril yang nak tepih nanti aku jatuh. Jibril tegak lihat belakang, Israfil nanti pergi tadi ke aku dah dia pergi ibu buruk. Gila weh. Tiga orang. Naik ibu buruk. Ibu buruk ni sakit tak sakit, dia tengok sup mata mana syup siapa situ. Rah dia ni. Lepas tu bila dia turun di atas depan, kaki depan dia tu panjang, kaki belakang panjang ha. Bila di antara dia naik kaki depan tinggi, belakang kek. Okey belakang kena, belakang kek. Sama semua jadi Nabi tak ada jatuh tak. Ni tahih wa hikmah sakit. Kemudian satu riwayat, ibu buruk tu lah juga hak Nabi Ibrahim naik Zairah dia di Palestin, dengan duduk di Mesir, di Zairah di Siti Hajar dengan Ismail di Mekah. Sudah dia pergi tegak mula-mula sekarang Nabi ke mana? Di Mekah hadap ke Madinah dulu. Gitu tengok, Allah Nabi kata, pak kayu subuhnya, pokok tamah banyak, buahnya lebat sejuk. Jibril kata, hey Muhammad, berhenti dulu. Turun pak semaya sunat dua rakaat. Pak ni panggil sunat kudum ni. Nabi sudah semaya, sudah pergi-pergi naik buruk. Jibril tanya, hey Muhammad, kenal tak tadi tempat kebun molek? Tak kenal Jibril. Itulah negeri Madinah, baldatun tayyibatun rabbul ghafur. Mu kaduk situ. Ha, cuba tengok dah. Dah. Lepas tu pergi terus pergi pula. Jibril berhenti Muhammad. Berhenti Muhammad. Maya dua rakaat. Sudah maya. Cerah molek dah. Tak kena. Itulah paham di negeri Madian, hak Nabi Musa berkecek dengan Tuhan daripada kayu tu. Hak Nabi Musa sakit gigi, ambil di antara buah dari gigi kayu duit situ. Tu negeri Madian tempat Nabi Syu'aib duduk, hak Nabi Musa menikah dengan anak Syu'aib. Tapi waktu saya nak uyar rengkah ya ni. Sudah tu terus pergi pula naik buburak pula. Jibril tak berhenti Muhammad. Berhenti. Siapa di antaranya di Palestin? Nah, siapa di situ? Lebih dah tu. Tak siapa dekat, siapa di Palestin dah. Siapa situ? Berhenti Muhammad. Semua dua rakaat. Kenal tak Muhammad tak ada tempat molek, situ tu sejuk, tak ada. Nabi tak kenal. Itu tempat beranak Nabi Isa, nama Baitullah. Oh, pak di antaranya Hannah beranak. Di antaranya Alaihissalam. Lalu tu lah tubik di situ lah. Kita nak sempurna baik kerana uak sama tara biasa kita main cahaya babo. Biasanya nak siuk anak lagi mudah beranak ataupun lembu beranak ikutlah. Siuk lain pun tak apa, tapi saya buat siuk lemnyuk. Saya terima daripada almarhum Mullah Abu Mekalan ni. Bacanya Bismillahirrahmanirrahim. Hannah waladat Maryam wa Maryam waladat Isa. Al-ardu tad'uk ukhruj ayyuhal maulud biiznillahil malikil ma'bud. Baca tiga kali. Mudah beranak. Terus yo. Sebab beda tak sadap baca. Tak beranak. Dah beda ni. Haji masa harus beranak lagi. Terus ada. Gitu. Pak kata terus meneruh lagi. Naik pula haji masa. Naik. Gitu. Naik. Pro borok. Bau sedap. Jibril kata berhenti Muhammad, semaya dua rakaat. Hormat, semaya dua rakaat. Bahasa sedap. Nabi tanya, hei Jibril, apa bahasa sedap sangat? Tak pernah bawa lagi ambo. Inilah kubur masyidah
dan anak dia hak Firaun hubuhlah kawah. Ha tu dia. Gitu dah. Ha sampai sedak Isra Mikraj tapi sayangnya masa habis dah. Lapor eh? Ha oleh tu sebagai wak rengkahnya sepenuh baik kita ambil baca dah Isra Mikraj walaupun sikit lagi di antaranya sebut sejarah Nabi dah. Mudah-mudahan di antara kita dengar sejarah Nabi tepat nak ayat atau mana? Ibu buruk. Manusia ke benate dia je masa. Buruk eh menate. Ibu buruk tadi eh. Menate ke manusia. Allah nak jawab tak saya takut lah. Ya betul menate ke manusia. Menate. Lepas menate otak ada tak? Ada. Akal ada tak? Dia kasih ke Nabi. Faham Jibril? Apa ni jangan saya tak kasih ke Nabi. Oh ni saya rasa malu. Ibu buruk menata lagi kasih ke Nabi. Pas kita kasih tak ke Nabi. Pasal ke Nabi tak sepak bini ke apa? Eh? Nabi biasa sepak bila bini? Dah, eh? Eh? Ha, apa? Sabik kita mengaku kasih ke Nabi. Tapi buat menyalah dengan Nabi berlaku. Sabik kalau yang patah ke Nabi, balas tu. Sepanjang Nabi, baru lah ni yang nak suka. Lah ni yang tu, dulu baik, kain ni. Hai dulu tak leh dia pun kata ayah masuk dia kebun dalam pasar dia. Bedih ni. Lah ni kat ayah masuk untuk guru ni patah manyuk lah dia dulu jangan ni. Ha dia masuk ni dengan dia. Ha oleh tu nak atas dah Nabi kita orang. Okay. Kasih oleh segala makhluk. Asabik nak minta kita semua nah. Kasihlah ke Nabi SAW khusus pada malam ini. Kita pergi buat mulia Rasul tak ada apa lagi nak ucinta ke Rasulullah SAW. Mudah-mudahan dengan kita buat menjadi Rasul kita dapat syafaat Nabi dan kita boleh berserta dan serga semua. Amin ya Rabbal Alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبل وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون قد أفلح من قال لا إله إلا الله إلا الله إله إلا الله لا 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 إله إلا الله إلا الله لا إله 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمة حق عليها نحيا وعليها نموت وبها نبعث إن شاء الله تعالى برحمته وفره إن شاء الله تعالى من الآمنين. اللهم صل وسلم وبارك عليه الجنة ونعيمها والحور وولدانها وقطوفها الدانية الهنا والغنى والمحبة الشاملة والنور الشافع كل لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه بسم الله الرحمن الرحيم أبتدئ الإملاء باسم الذات العلية مستدرا فيض البركات على ما أنا له وأولى وأثني بحمد موارده سائغة هنية ممتطئا من الشكر الجميل مطايا
وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية المنتقل في الغرر الكريمة والجبال وأستنح الله تعالى رضوانا يخص العترة الطاهرة النبوية ويعم صحابة والأتباع وموالاه وأستجديه هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية وحفظا من الغواية في خطة الخطأ وأنشر من قصة المولد النبوي برودا حسانا عبقريا نازما من النسب الشريف الشريف عقدا تحل المسامع بحلا وأستعين بحول الله تعالى وقوته القوية فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله عتر الله قدره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك berdagang Abdullah.
sampai Madinah. Sakit Abdullah pada Madinah, tinggal pada Mekah, akan aminah. Takdirkan Allah, itulah tempat, apalah lagi hendak dibuat. Tidaknya lama Abdullah wafat, ditanam pada Madinah, itulah tempat. Rumsing Aminah, mati suami sebagainya rungsing. Aminah yang amin, datang yang ajib. Aminah yang amin, alamat akan jadi penghulu muslimin. Melihat Aminah, perkara yang hirang, begitulah lihat segenapnya bulan, datang yang ajib. Malam dan siang alamatnya lebih lagi akan datang. Alamatnya lebih lagi akan datang. Atirillahumma qabrahul karim bi'arfin syadim min salatu wa taslim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alih sallallahu wa sallam alaihi. Bunting Aminah, sembilannya bulan. Sakit Aminah, perut pada malam. Takut Aminah, bala di datang. Terdengar dari langit suaranya orang. Kerana duduk seorang lagi
tak pernah lagi bunting kepada seorang, sebabnya itu Aminah sangat bimbang. Terlihat Aminah banyak laki-laki pandangnya Hawa, memegang akan kendi. Elonya kendi tidak terperi, pandangnya perak tetap biduri. Serta pula lihat akan guru pada tanah, ia hanya turun perunya burung seperti kasturi, baunya harum. hilanglah
takun seorangnya diri seorang manusia tidak diketahui duduk aminah di atasnya tanah sakit beranak sebagainya sakit aminah lalu bersalin oleh Aminah keluar yang mulia di atasnya tanah tangan yang mulia tekan di atas bumi memohonkan Allah Tuhan yang wani bahunya harum seperti kasturi eloknya lagi tidak terperi bahunya harum seperti kasturi eloknya lagi tidak terperi eloknya lagi tidak terperi sallu ala nabi sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلى الله على محمد
syamsun anta badru anta nurun fawqa nuri anta iksiru warani anta misbahu suduri. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum.
Allahumma salli sallim ala sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa maulana Muhammadin ala dama بالعلم الله صلاة صلاة دائمة بدوام ملك الله إلهي أمك سلطان يا هدام قرآن يا عند سدرحنا يا منجوم laginya suci pusat kutum sekaliannya tubuh baunya harum Allahumma salli wa sallim ala sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa maulana Muhammadin adada ma bi'ilmillah salatan salatan da'imatan bidawami mulkillah lagi bersih sudah terkhatan putih campur merah sangatnya hasan beranakan Nabi padanya malam Rabi'ul Awal itulah bulan Allahumma salli wa sallim ala sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa maulana Muhammadin adada ma bi'ilmillah salatan salatan da'imatan bidawami mulkillahi وفي كرم وفي عداك وجنة مع سيد البشر ندعو يا معدن
الجود وأنادي يا تحامي يا معدن الجود بنية الأقصى مرمي أحظى بالشهود بنيتي الأقصى مرمي أهلا بالشعور وأرى باب السلام يا زكي الجدود وأرى باب السلام يا زكي الجدود طالما أشكو مرمي يا نور الوجود طالما أشكو ورمي يا نور الوجود وأنادي يا تحامي يا معدن الجود وأنادي يا تحامي يا معدن الجود طراز الكون إني عاشق مستحب يا طراز الكون إني عاشق مستحب مرم والمدح فني يا بدر التمام مرم والمدح فني يا بدر التمام طالما أشكو غرامي يا نور الوجود طالما أشكو غرامي يا نور الوجود وأنادي يا تحامي يا معدن الجود يا سراج الأنبياء يا عالي الجلال يا سراج الأنبياء يا عالي الجلال يا إمام الأتقياء إن قلبي ذاب يا إمام الأتقياء إن قلبي ذاب طالما أشكو غرامي يا نور الوجود طالما أشكو غرامي يا نور الوجود يا أنادي يا تحامي يا معدن الجود وأنادي يا تحامي يا معدن الجود طالما أشكو غرامي يا نور الوجود طالما أشكو غرامي يا نور الوجود وأنادي يا تحامي يا معدن الجود وأنادي يا تحامي يا معدن الجود اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى اللهم اجعلنا منهم
ولا تجعلنا منهم. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن. اللهم إنا نعوذ بك منك ونعوذ بك من الوقت. اللهم لا اللهم اجعل اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولنا اللهم اغفر لنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وصل الله على محمد الفاتحة. اللهم اجعلنا من آمين آمين. ربنا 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 اللهم والوباء والغلاء والفقر والحمى والجهل والجرم والظلم والشر والزر والجهل والحاسدين والمعتدين بما شئت كما شئت عاد الغيب. اللهم عافنا من سوء الله الحمد لله. Jangan lupa nah hari Selasa ni kan hari Ahad, hari Ahad pukul 10 turun nama aku dah ditambah syak. Kita nak apa isap. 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 Kita nak apa is